Tetap mana? Pendidikan tunjang pembangunan negara. Seramai 4,728 graduan akan menerima scroll mereka semasa convocation ke-22 Universiti Malaysia Sabah, UMS, dari 26 hingga 31 Mac ini. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Nur menerima kunjungan hormat dan taklimat mengenai istiadat convocation daripada Naib Chancellor UMS di Menara Kinabalu pada Selasa yang lalu. Seramai 2,643 graduan berasal dari Sabah. Bagi pelajar antarabangsa pula, seramai 134 akan menamatkan pengajian dengan kumpulan terbesar dari China, iaitu seramai 74 pelajar, diikuti Brunei 21 orang, Timur Leste 10 orang, Indonesia 7 orang, Pakistan 4 orang, Vietnam 4 orang, Bangladesh 3 orang, Mesir 2 orang, dan masing-masing satu dari Thailand, Oman, Kemboja, Korea, Tanzania, Libya, Algeria, Jepun dan Amerika Syarikat. 67 siswaza akan menerima PhD, manakala 287 orang akan mendapat ijazah sarjana. Ketua Menteri yang merupakan Pro-Chancellor UMS turut menerima jemputan daripada Naib Chancellor UMS untuk menghadiri majlis convocation tersebut. Semoga para graduan ini meneruskan kecemerlangan dalam dunia pekerjaan selain menyumbang dalam pembangunan dan kemajuan negeri Sabah.